Berita pekan. Congratulations. Yang dapat nomor 4 dan 2 mini 42. Tahniah. Nomor 5, Azim, 2 mini 41. Tahniah Azim. Nomor 6, Hidayat, 1 mini 50. Tahniah. Nomor 9, Harrison, 2 mini 14. Tahniah. Okay. Yang lain, lebih daripada 3 minit, tapi tak banyak pun. So, yang dapat punya boleh rest dulu. Yang lebih daripada 3 minit ikut saya pergi sana. Cuba $100. Okay, let's go.